Jangan forget to subscribe my channel. Hamdo mana? Sal. Assalamualaikum. Selamat datang lagi ke channel Hamdo mana? Mari kita dengar respon Datuk Kamal Amir terhadap kenyataan Mahfuz. Hubungan PHBN bukan kahwin paksa tetapi dijodohkan. Ini Mahfuz respon terhadap Ismail Sabri. Dan juga kita akan dengar kenyataan Tok Mat. Beliau berkata, Nah, sekarang semalam Presiden Omona Muhammad Hasan sendiri menyatakan, Omona hanya menumpang kasih dalam kerajaan ini. Kita kena sedar diri dan jangan mahu berperangai seperti ketika kita memerintah dulu. Yeah. Okey, mari kita dengar respon kat Kamar. Di akhirnya dia komen macam biasa. Di Kedah sekarang ini, Menteri Besar Kedah semalam ada 2-3 hari lepas dia kata dia disingkirkan dia menjadi jatuh kuasa uh, kira wang negara, tapi ternyata hari ini dia hadir. Ha, uh, mana apa dia cakap tak betul. Begitu juga uh, bila dia mengatakan bahawa hubungan antara AMNO dan Pakatan Harapan ini diibaratkan sebagai kahwin paksa. Uh, tapi dia dilakukan. Jadi menurut saudara Mahfuz Omar, kerjasama atau jalinan hubungan antara Barisan Nasional dan Pakatan Harapan adalah ibarat sebuah perkahwinan yang telah diaturkan oleh orang tua. Bukan kahwin paksa. Sebab itu beliau juga mengulas kenyataan bekas naik presiden UMNO Dr. Ismail Sabri Yang mendakwa kerjasama itu tidak akan berjaya Kerana tidak ada rasa cinta antara kepimpinan tertinggi parti Atau di peringkat akar umbi Menurut Mahfuz dia kata dia yakin Proses percintaan yang berlaku melalui pembentukan kerajaan Di peringkat pusat dan negeri itu Akan membuahkan hasil Terutama pada pilihan raya negeri akan datang Orang boleh buat macam-macam lah -macam, setara. Uh, macam-macam lah orang buat kata. Kalau tu dia kata dia yakin. Penengah yakin bahawa apa yang dikatakan selama ini tak benar. Uh, terima kasih selama ma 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 mazlan. Dia kata style imam besar. <laughs> nah, saya saya nak bagi tahu pada anda bahawa apa yang dikatakan oleh Azim Sabri kononnya. Uh, ini apa-apa. Ikatan antara AMNU dengan Uh, kata Harapan ni saudara Ini adalah macam kawin paksa Bukan kawin paksa Tidak ada siapa kawin paksa Apakah anda tidak dapat mendengar kenyataan Kalau kata dengar kenyataan daripada Datuk Zahid Amiri seorang saja Lain Ini timbalan presiden Saya dengar Semalam dalam satu buah bicara dengan Amno.com apa tak silap saya Amno ha? online Datuk Mahasan dia menjelaskan Tak ada ha, dia kata, Tak ada yang seorang kata kawin paksa-paksa ini adalah menyantuni kerana kita terpaksa uh, akur dengan kendak suasana rakyat. Di mana rakyat memutuskan tidak ada, khas, tidak ada satu mana-mana parti pun yang boleh bentuk kerajaan. Jadi dalam keadaan begitu, kata Tok Mat, bukan kendak kita. Pihak sebelah sana pun, mereka pun tak nak menyertai menubuhkan kerajaan perpaduan antara Perikatan Nasional dengan PAS. Itu realitinya. Jadi bila, bila Angku panggil amno mengadap, jadi kita merasa bertanggungjawab. Takkan nak dibiarkan negara dalam keadaan dalam keadaan limbo impotik Itu cerita dia. Bukan ada siapa paksa. Dan sekarang ini dah okey dah. Jadi cuma ha, saya bersetuju dengan pandangan Tok Mat. Ha, Tok Mat dia kata orang UMNO ni kena sedar diri. Ha, Selalu dia mat. Yang ambil kedah ni kurang sihat. Betul lah tu. InsyaAllah. Ha, Pilihan raya negeri nanti akan berubah segala-galanya berubah sebab tu dia dah mula demam ha, saudara dan uh, nutuk ulut Tok Mat, kita, kena sedar diri kita parti yang kalah daripada 79 kursi merusuk terus 30 dan UMNO cuma ada 26 kursi parlimen, kursi parlimen saja. jadi janganlah kita buat perangai dulu dulu pun rakyat tolak kita kena perangai kita walaupun kalah tapi masih berlagak ha, itu keadaannya bila kita bila tertubuhnya kerajaan apa ini apa kerajaan muafakat nasional ha orang amno yang menjadi menteri yang dilantik sebagai menteri berlagaknya lebih begitu juga bila runtuhnya uh, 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 kerajaan tasimudin naik uh, datuk sisa sabri sebagai perdana menteri orang amno semakin leka seolah merasakan bahawa kita ni sebuah kerajaan yang mantap sedangkan realitinya kita tidak mempunyai kuasa majoriti itu realiti dan ini kali kedua Sekali kali kedua AMNO diuji oleh Allah Subhanahu taala dan AMNO diuji oleh rakyat. Bahawa anda tidak mempunyai jumlah kursi majoriti tetapi masih berada di anjung kuasa. Di sinilah mahu dilihat agar pemimpin AMNO khususnya mereka yang mendapat jawatan menteri, jawatan timbalan menteri, pengerusi JSC tidak lagi boleh bersikap perangai dulu. Tak boleh dah sekarang ini berbaktilah untuk rakyat, santunilah rakyat. Begitu juga ketua-ketua AMNO -ketua bahagian. Ha, Tok Mat dia berpesan tu dia kata, yang sudah tu sudah. Ha, tak ada apa lagi lah katanya kita ni nak nak nak, nak, nak jadikan nak besar kepala. Kita ni bukannya pencisan, kita ni hanyalah sekadar menumpang kasih pada orang yang majoriti. Tapi setengah tu masih kita masih lagi ada yang bersikap seolah-olah kita ni kerajaan yang besar. Macam dulu dah tak ada. Sebab itu sekarang ni saya melihat mana-mana kalangan kita tak payahlah nak berbalas satu, nak berbalas sini, nak tunjuk hero. Ha. Ha. Bazan Dak Daud, saya bersetuju pada anak-anak, Mufkan Nasional tu semua mereka itu tidak menghormati, tidak mau menyantuni titah tuanku. Kalau itu kadarnya, kita boleh anggap mereka sebagai pengkhianat. Eh, tapi bila mereka melakukan semua itu, mereka menyalahkan amnon. Masalah sekarang ini kerana mereka diburu ketakutan. Itu saja. Ha, eh, Saudara Haj Maji dia kata dah jodoh. <laughs> Memanglah kalau nak diibaratkan perkahwinan, kadang-kadang secara perkahwinan. Bagi kata Tok, berkata, Tok Mak Mandali, saya ketawa juga. Perkahwinan yang dijodohkan oleh orang tua ni kadang-kadang dia kekal. Kebanyakannya kekal. 95% perkahwinan yang dijodohkan atau pilihan orang tua ni kekal. Mak bapak kita dulu saya kekal sampai kita beranak cucu. Berbeza dengan perkahwinan yang mendirikan rumah tangganya berdasarkan kepada cinta I love you. Sebelum mendirikan rumah tangga, cinta bagai nak rak. Tapi bila dah di rumah tangga, mula terserlah segala kebobrokan dan akhirnya rumah tangga itu ranap. Ha, yang kena paksa, itu mereka lah saudara. Ha, saudara. Ha, saudara Amir Bashir dia kata, Pak Mai dah meroyak tu. Itu saya, dah bagi tahu kat dia tu lagi. Sidang parlimen, kebetulan saya berjumpa. Ni cakap tu ini kerana Allah cerita dalam bulan puasa ni saudara. Saya tu nak balik. Dia pula tengah tunggu kereta dia. Dia tengok ah. Baik berada kita pun berdakapan lah sebab kawan-kawan baik dengan beliau bukan-bukan bukannya kami bermusuh walaupun saya tak sealiran fikiran dengan beliau. Cuma saya ni asyik sebagai seorang sahabat sebagai seorang abang saya lebih tua daripada dia dari usianya. Saya kata berada ha, saya ingat sudah-sudahlah you dah jadi Perdana Menteri you dah segala-galanya dah kalau you ambil keputusan untuk berehat sudah untuk make a comeback dalam keadaan sekarang ni sukar saya kata kan rakyat dah buat pilihan dan untuk menukar kerajaan yang ada hari ini bukan calang-calang boleh dilakukan kerana saya melihat pergerakan usaha yang dilakukan oleh kerajaan pimpinan Datuk Seri Ibrahim yang dibantu oleh Datuk Zahid Amidi dibantu oleh Saudara Fadlah Yusuf dari Pakde Sarawak ini bukan kaleng-kaleng saya nyatakan bahawa muafakat nasional juga akan hanyut. Saya nampak hanyut. Bukan nasional. Tapi dia kata okey lah. Kata kalau itu nasihat you insyaAllah lah. Saya harap begitulah. supaya kita santun ni. Yang sudah tu sudah lah saya katakan. Dan berbalik pada cerita Tok Mat semalam. Saya bila dengar. Saya kata ini reality ha, Pak Chu dia kata penceritaan Anwar, Pen, Zahid. Masa mereka ditangkap operasi lalang. Itu hubungan yang lama. Dua-dua pun masuk ke dalam. Ah, ha, ini soal perjuangan ya eh, Pak Chu. Nasirah Azmi Nordin. Dia tak perlulah dibuat perbandingan atau persamaan antara kerjasama parti dengan kahwin paksa. Betul, Surah Azmi Nordin. Ini bagi saya mereka membuat andaian. Dan konon-kononnya, UMNO ni konon terhigih-higih. Ah, untuk apa menyantuni DAP. Kenapa DAP? Apa bezanya antara DAP dengan MCA? Apa bezanya antara DAP dengan Parti Gerakan? Apa bezanya antara DAP dengan Parti MIC? Mereka semua berjuang untuk parti rakyat mereka. Kaum mereka. Sejak asal ditubuhkan UMNO pun. Tapi kita masih lagi menyantuni, menyatakan begini. Ini kita berbalah sama kita. Uh, ya betul lah. Dia kata, Surah Madlan dia kata tak mau sebut lah nama-nama tu. Dia kata dah meluat. Saya, saya pun malah nak sebut orang tu. Dan mereka seolah merasakan diri mereka pemimpin. Sedangkan mereka bukan pemimpin. Tak maaf lah bulan raya ni saudara. Kadang-kadang mereka ni kalau tak ada jawatan, ha, minta maaf lah. Mat haprak lah jawabnya saudara. Ha. Hmm, Saudara Azizul Abdul Hamid, dia kata KJ mantan Menteri Kesihatan sebelum ini gagal uruskan pekerja kontrak. Itu saja. Ha. Tak payah kita sebut mereka dia dah saudara apa ini Azizul, kita kena move on. Move forward. Cuma yang saya tak berkenan apabila kita mengundang masalah antara pemimpin parti dengan pemimpin parti. Ha, uh, sedara kita dah menyantun ni, dah sudah dah lebih satu hari. Dah nak masuk hari ke-200 hari pula dah. Lepas nanti kita akan berkira hari ke-200, wujudnya kerajaan perpaduan sepatutnya kita menyantun ni masalah rakyat. Itu yang penting. Sedara Bahar Zamri ekspor petum ke USA. US kata Bukah Menteri Kesihatan. Aduhai, itu semua dah terlihat sedara. Jadi saya melihat bahawa terus terang saya katakan masa untuk ahli-ahli amno -ahli khususnya berubah. Ah, ha, Zul Mazan Daud dia kata Tok Mat tu wahih dan. Yo. Yo lah tu. Saya nampak Tok Mat bercakap tu serang. Dia bukan berselindung-selindung dia mengatakan orang amno kena sedar kita graf kita menurun, menurun daripada pilihan raya 1982 lagi. Ha, tak ada menaiknya sebab menurun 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 sampailah pilihan raya yang ke-16 dulu, 15 dulu kita ruyup seruyup-ruyupnya. Tapi tidak berarti kita akan mati. Kita boleh make a comeback. Asalkan ada keikhlasan. Dan hari ini pun, kata Tok Mat, dari bilangannya, 95% pemimpin putih orang baru, pemimpin pemuda orang baru, pemimpin bahagia juga orang baru. Inilah masanya untuk UMNO menyantuni partinya. Kita jaga parti kita. Yang ada dalam kerajaan, buat kerja. Tunjukkan bahawa wakil-wakil daripada UMNO yang memegang jawatan sebagai menteri benar-benar boleh melaksanakan tugas dan tanggungjawab yang diamanahkan. Apa nak lagi katanya? Naik presiden kita ada daripada Jawatan Menteri Besar Pahang, Datuk Warasdi. Kemudian adanya saudara apa, Juhari Gani, orang daripada dunia korporat dan daripada dunia apa, apa, ini pemikiran, uh, intelek, Datuk Khalid Nordin, jaga Kementerian Pengajian Tinggi. Dah lengkap dah tu. Ahli uh, Majlis Tinggi, MT juga ramai. Ramai yang sudah pun merubah yang baru bukannya lama dulu. Ha. Selera Man Jamaluddin eh bukan tak ada ada lagi. Cerita kononnya daripada 248 apa-apa ini daripada 148 dari parlimen katanya kalau lah tarik sokongan daripada Sarawak. Ha tentunya dia kata apa yang tinggal nanti kalau 40 saya tarik maka tinggallah 108 maka Terbubarlah kerajaan perpaduan Saya kata kenapa dikira benda-benda begitu Ini tidak akan berlaku saudara Memang saya tahu sekarang ini Yang berusaha habis-habisan Untuk merubah, Untuk merombak Pimpinan kerajaan hari ini adalah kalangan mereka Yang sedang diburu ketakutan ha. Saudara Siti Puan Siti Fatimah Hamad ketuk ketua bahagian Mesti mencari jalan memperjelaskan Apa yang kita ada dan apa yang kita tak ada Betul itu sepatutnya. Dan saya nak bagi tahu dalam keadaan sekarang ni sepatutnya kita memperkukuhkan kerajaan ini supaya dapatlah dibina kembali ekonomi negara. Tak perlu nak kita layan. Ini yang kita nak layan macam mana kalau tarik sokongan 40 tinggal 108 maka tumbanglah kerajaan perpaduan. Niat tak ada baik. Kalau tumbang nak ganti siapa? Oh kononnya di Sabah, di Sarawak. Uh, ada ada usaha sedang dilakukan. Kita faham tapi uh, isok okay seleri so, tak ada masalah tapi saya faham apa kenapa dia tumpu di Sarawak kerana seolah-olah Sarawak itu satu tetapi kalau seandainya pimpinan di Sarawak membuat satu-satu gerakan yang seolah-olah tidak bersama dengan apa ini uh, semenanjung ni besar kemungkinan kestabilan politik di Sarawak juga boleh hancur betul dominasi PBM PBB Pati, apa bumi bersatu, Sarawak tu kukuh. Tetapi bukan satu benda yang mutlak. Jadi tak payahlah kita beranggapan, berigau. Ha, mengigaukan, mengharapkan bahawa Sarawak akan tarik sokongan. Tidak. Sebab hari ini rakyat Sarawak tengah suka. Semalam Datuk Sianu Ibrahim pergi ke Sarawak. Maka bila Ketua Menteri kata, maukan supaya diadakan sebuah syarikat uh, baru penerbangan untuk menyantuni antara ke, apa, uh, kota dan desa di Sarawak. Rasa Allah boleh kata, okey, kalau ada jalan, lulus. Tak ada masalah. Dengan keadaan begini, apakah Sarawak mahu mengundut kesalahan yang tidak baik? Saya faham. Setara di Sarawak juga ada juga pimpinan-pimpinan yang sebagaimana di Semenanjung. Ada juga pimpinan yang semi korup. Ha, ini yang sedang ditangani oleh Datuk Abang Johari. Beliau tidak mahu adanya elemen korupsi. Tapi beramai ahli-ahli perniagaan melihat ha, Sarawak ini. Ini seadanya saudara alias adakah Datuk Zahid menyakati hati menyakati hati semua hati orang sampaikan tiap-tiap asyik menjadikan musuh. Saya tak tahu bukan menyakati bukan menyakiti saya tak tahu lah saudara alias. Saya tak faham kenapa mereka sakit hati dengan dia. Yang saya tahu naratif diubah dicipta kerana Datuk Syed Zahid bersetuju untuk bersama dengan Sultan Ibrahim menubuhkan kerajaan perpaduan. Itu dosa besar. Dosa besar yang dilakukan oleh Dato' Zain Amidi adalah menentang usaha Dr. Mahathir mau menghapuskan UMNO. Kena itu dia akan dihadapkan dengan segala tomahan, segala tuduhan. Dan sekarang ini dosa besar lagi Datuk Zain Amidi lakukan apabila beliau menyantuni kendak Dunia Orang Peragung menubuhkan kerajaan perpaduan antara Amno dengan Pakatan Harapan maka dia akan diserang habis-habisan lah, inilah risiko sebagai pemimpin, dia tak boleh lah buat begitu, tak ada risiko mesti ada tindak balas mesti ada tindak balas sekarang dia berhadapan dengan suasana begitulah sebab saya tengok kawan-kawan, kenapa kita pula boleh terjebak untuk mengikut kendak acuan mereka orang yang melakukan suasana sekarang ini, melakukan onar untuk mencari upaya supaya digegarkan kerajaan perpaduan, ini kerana mereka diburu kebimbangan dan mereka takut kerana lepas satu-satu SPRM akan membongkar ini bukan cerita main-main saudara ini bukan cerita-cerita apa, cerita sekadar cerita, tidak lepas sekarang ni yang baru dibuka baru satu, jana uibawa baru dua isu tentang apa ini subsidi minyak masak baru ada berderet lagi saudara yang akan dibuka satu persatu. Ini yang membuatkan mereka tidak tentram. Ini yang membuat mereka tidak senang hati. Cara yang terbaik adalah jatuh ke Anwar Ibrahim dan kalau mereka dapat berada di anjung kuasa, maka usaha ini dapat dikendulkan Selamatlah mereka. Itu saja matlamat mereka, saudara. Okey, tuan-tuan berkenaan Mahfuz Omar. Kita baca sikit kenyataan beliau. Kerjasama atau jalanan hubungan antara BN dan Pakatan Harapan adalah ibarat sebuah perkahwinan yang telah diaturkan orang tua dan bukannya sebagai perkahwinan paksa kata Pursi PH Kedah Masruh Omar dia mengulas kenyataan bekas Naik Presiden Amno Ismail Sabri Yaakob, yang mendakwa kerjasama itu tidak akan berjaya kerana tiada rasa cinta antara kemimpinan tertinggi parti atau di PKA keombi kita sudah maklum bahawa Ismail Sabri ini dia ialah lebih condong kepada uh, PN dan dia, dia baik dengan Muhyiddin Yassin. So semua orang tahulah dia berat ke mana arah dia. So kita harap kita jangan layan sangatlah Syed Sabri ni biarkan dia dia tu. Dan seterusnya berkenaan Tok Mat pula Tok Mat cakap UMNO ni kena sedar lah. Dia menumpang kerjaan ni betul lah. UMNO dengan PA kena sama-sama memerintah lah. Kena berbaik lah jangan duk bergaduh. Uh, dengan DAP ke apa semua. So matlamat kita kena tahu musuh utama uh, kerja yang ni ialah PN. PN kita pun tahu dulu dia cakap dia PM best bersih. Sekarang kita pun tahu dia orang pun dah jadi apa? Kluster mahkamah dulu sedap sangat. PN ni dia kata kau orang lain kluster mahkamah. Sekarang Muhyiddin pun telah didakwa hampir 400 juta. Dan 2-3 orang lagi pemimpin PN pun telah didakwa seperti Wan Saifu Wan Jan. okay, sekarang dia orang dah tak boleh uh, tak boleh kata dia orang ni best bersih dah. Dia orang pun dah kluster mahkamah. Ah, uh, okay, mari terus support kerja dua ni. Enjoy kita balik raya. Awak kereta baik-baik. Dan sama-sama kita ni matilah tol percuma yang telah uh, PMA uh, apa dia kan selama 4 hari kepada 33 tol 33 konsesi okey assalamualaikum selamat hari raya semua